dan di mana. Oke, mulai kita lihat Ibu. Oke, benar. Baik, di sini saya akan mengajarkan Ibu cara batu efektif supaya untuk itu keluar dan jalan nafas Ibu lancar. Sebelum itu saya akan menunjukkan cara langkah-langkahnya. Ibu boleh perhatikan saya. Pertama Ibu boleh taruh tangan Ibu di abdomen atau di perut. Kemudian Ibu tarik nafas dari hidung dan keluarkan dari mulut pertama. Dan yang kedua juga seperti itu, diulangi lagi. Dan yang ketiga, pas Ibu nanti naikkan menghirup nafas dari hidung, Ibu dalam 3 detik dan Ibu batukan. Oke? Baik. Mulai kita selesaikan Ibu. Pertama, taruh tangannya di perut. Kemudian tarik nafas, buangkan dari mulut. Tarik lagi Ibu. Buang. Tarik. 1, 2, 3. Boleh. Oke. Bagaimana Bu? Apakah jalur nafas itu sudah lancar atau belum? Nanti hasil dari batu Ibu saya akan taruh di lab, kemudian hasilnya nanti Ibu boleh ambil lagi di lab. Saja ya Bu, kalau ada apa-apa boleh kami lihat atau pergi ke lab stationnya ya Bu. Terima kasih Ibu.